السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وساتسلم على شرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري لي أمري واحلل عقدة من لساني أما بعد تسمي سامي كتاب سبيل المهتدين كرامة الشيخ محمد أرشاد البنجاري kita dalam bab azan dan iqamah kita azan iqamah Hikmah azan yang seperti itu uh, mem Untuk membezakan Azan sebelum fajar Ya azan sudah fajar <tuk> <tuk> Azan yang kita baca sudah hadis sebelum ni Nabi kata jika bila azannya waktu malam Maka makailah dan minulah Sampai azan Ibn Ibn Maktum Dia ada beza dah tu so, soror lain-lain lah orang boleh cek ni soror bila bila ni berapa ni soror Abdullah Ibn Maktum ni jadi Nabi surat gitu supaya boleh beza azan waktu malam dengan azan fajar lah tidak disenakan lebih dari dua orang melainkan kalau diperlukan jadi untuk bila ni pada dua orang lah ok itulah yang suruh beza soror lah kalau tidak diperolehi orang yang azan melainkan hanya seorang sahaja hendaklah ia azan dua kali Sekali sebelum fajar dan sekali sudah terbit fajar. Kalau tak boleh azan juga. Eh tak kalau tak, tak ada orang kak biar so dua orang pun tapi biar dua kali azanlah. lah. Cuma biar orang tahulah dah. Ah so tadi kalau dua tak bila lagi boleh celah so orang ni eh, tak masuk lagi subuh. So orang ni masuk dah subuh. Dan jika dihimpunkannya cukup sekali saja, maka lebih utama ialah sudah terbit fajar. Kalau nak buat sekali, dia masuk subuh dah. Ha, kalau, kalau nak sekali je azan, kira masuk subuh baru azan. Dan disyaratkan pula dah. Yang kedua dah. Tadi syarat pertama masuk waktu dah. Kecuali subuh lah. Kalau itu kena masuk waktu dulu baru berat. Yang syarat kedua pula tentang azan iqamah ini disyaratkan pula pada azan iqamah itu tertib pada semua kalimahnya. Ha, kena ikut tertib lah, ikut tertib. Man, budak, man. <tip> eh, tak lagi. Seperti lafaz yang disebutkan dahulu. Kalau ditinggalkan tertib sekalipun kerana lupa, okay. azan dan iqamah tidak sah. ini ha, ikut tertib. Kena lupa sama mana pun tak sah. Tak mudah. Gitu lebih kurang. Dan yang ketiga dah, syarat yang ketiga. Dah. Disyaratkan pula pada azan dan iqamah ialah uh, mualaf iaitu bersambung antara kalimah-kalimah dengan kalimah berikutnya bersambung-sambunglah. Ah tertik tak ikut terutai dia ni. Bersambung-sambung jangan sungai lama sangat. Jika ditinggalkan sekali pun kalau lupa Tidaklah sah azan dan iqamahnya tak sah Tetapi tidak merosak kalau hanya diselangi dengan diam, tidur, pengsan, gila. Kerana tidak mengurangi fungsinya sebagai alat untuk memberitahu. Okay. jadi dia gila semetak. Semetak lah Saya tu. Biasa Lepas tu sambung pula. Tidak lama sangat. tak apa lah. Dia kata dah. Yang pentingnya dengan lama sangat lah. Siapa kata eh putus dah azan. Kalau berhenti semetak orang kata. Dia lagi sambung tu. Tidak putus. Hakikat dan uh, disyaratkan pula yang keempatnya disyaratkan pula pada azan iqamah itu hanya seorang maka tidak sah dari dua orang atau lebih. Ha nah, dah. Ni sekali lagi dah. Ha, kalau boleh azan iqamah itu sama dah. Tak ada bahalah. Ah ha, kok itu tapi secara umumnya ramai ikut ulama kata kena orang tulah dah. Azan orang tulah, iqamah tu mesti orang tulah ha, secara umumnya. lah. Sebab kita ni kalau dia ada kalau tak jaz aja tu email, ia tu suruh lain dah komak dah. Ah ada khilaf lah cuma secara umumnya tak pedah ke tapi kat lebih afdalnya orang tu dulu dah. Walaupun dia tu email kan negara Arab dia tanggungjawab masjid kecilnya ada So, dia berlaku dah. Pasal dia pergi ni nilah dak? Dia tak tak bila dia ngebel dia komak, dia tu email dah. Dia tak sedut kas sebab apa dia pakai pendapat ni lah. Itu siapa ada setengah kata tak sah ni hmm. Orang lain hmm. ni. Umpamanya dibawa oleh seorang akan setengah kalimat azan. Ah, ni tak. Ah, ni gini ni bukan. Ah, ni cerita ni. Tengah-tengah haza dah. Tengah-tengah haza. Siapa yang ala salah tu kan? Orang lain yang alif alah pula. Ah, tak boleh gitu Umpamanya uh, dibawa oleh seorang akan setengah kalimah azan dan setengah kalimah qamat. Kemudian disambung lagi oleh orang yang lain akan setengah yang tertinggal. Hmm. Jadi ni uh, satu azan tu ataupun satu qamat tu putu-putu. Orang ni buat sekat, orang ni orang ni buat sekat, toleh gitu dah. Cahaya seperti itu tidak memadai kerana akan mendatangkan il iltibas pengulangan sekalipun suara kedua orang tadi ha, sama dah. Kalau sama pun tak boleh juga. Dia panggil iltibas jadi pengguna ni. Hmm. Okay, lepas tu ni syarat yang keempat. Syarat kelima pula. Syarat kelima pula yang kata Uh, di disyaratkan pada azan dan iqamah dengan bahasa Arab tidak sah dengan bahasa selain bahasa Arab uh, kena guna bahasa Arab azan dan iqamah ni selama masih ada orang yang pandai menuturkan bahasa Arab tak boleh tukar pada bahasa lain sedangkan azan dan iqamah kerana hendak mendirikan solat berjemaah dan jika Dan jika tiada tidak ada yang pandai azan dan iqamat dengan bahasa Arab atau ada yang pandai namun ia mengerjakan solat sendirian maka solat azan iqamatnya dengan cara yang seperti itu. Ha, senak makat belajar azan dan iqamat dengan bahasa Arab. Tidak kata fardu dia kata sini senak makat. Pernah berlaku dulu dah itu di Turki. dia pas tu Turki Tak Solat dia punah agama dah. Kita guna bahasa Arab asal. Ya nah gitulah. Okey. Dan disyaratkan Yang keenamnya disyaratkan pada azan dan qamat didengari oleh sebahagian jemaah. <coughs> Sekalipun hanya seorang sahaja dengar lah. Eh. Kerana itu memadai dengan suara perlahan tidak didengari. Eh, kerana itu tidak memadai oleh seorang jual pun. Eh. Atau dengan dengar dia dia, dia seorang dengar ataupun tak dengar siapa-siapa orang. Sekalipun sebagainya, mendengar terdek Kalau tidak terpenuhi fungsi azan sebagai pemberitahu ya, Cara, Kalau boleh tak biar dengar belakang Lagi dengar amal dengar lagi mulia. Dan panggilan untuk menerikan solat lah. nah Tak, tak lah panggilan untuk orang, ajak orang semaya dah Yang ketujuh Cara yang ketujuh Yang ketujuh Disyaratkan pula pada azan iqamat dengan suara perlahan. Yang hanya didengar oleh diri sendiri apabila bersolat seorang diri. Pula ni. Ni gini ni ni. Kerana dia takut fitnah lah. Kerana yang dimaksudkan pada azan dan iqamat itu zikir baginya lah. Ini hanya untuk masuk zikir saja. Dan sunat akan merendahkan suaranya pada iqamat. Tidaklah meninggikan suaranya seperti mana azan ni. Ini ginilah. Kalau dia kalau dia takut takut timbul fitnah Kalau dia tepat kuasa dia tidak jadi celaru wala lain dah. Yang makrif ketiga, yang ngambe masjid, malaslah hone. Ketiga ingat. Jadi celaru orang eh mau masuk Zuhur ke ataupun eh masuk Asar ke. Ha. Gitulah masalahnya kalau tidak timbul masalah gitu tak ada masalah. Yazid ya, ni pun Nabi suruh dia keluar pada pasin, Nabi suruh Azza kuat ni kan. Walaupun seming sore tu. Abu Said Al-Khudri ni. Terbaca di sebelum ni. Ada sahabat Nabi ni na bisu abi sayang al-khudri ni na suruh azza supaya mungkin semua dengar tu jadi syafaat apa ke okay, syafaatnya kata jadi saksi je saya esok right? hmm. Jadi sebenarnya seorang diri pun molek kuat tapi kalau siapa kecelara okey bukan dia dah. Ah ha, siapa orang okay, bengok eh masuk asal ke dah. Kodoh. ha dah tak boleh lagi nah, tu dah. Yang kelapan ni disyaratkan pada azan dan ya, iqamah tidak diqasatkan tidak diniatkan untuk masuk yang lain. Ha, ni. Bukan masuk lain lah. Kerana itu kalau dikosatkan dengan melafazkan azan iqamah Kerana adanya kosak Yang lain itu memalingkan maksud. Untuk memberitahu ke maksud. Masuk waktu solat ke maksud yang lain. Lah. Tukar pada maksud yang lain lah. Namun tidak disyaratkan pada azan dan iqamah itu niat. menurut kawan yang lebih suai. Tak cakap niat lah. Kalau tak perlu ke niat. Bapak tak cakap niat lah. Namun sungguhnya bahawa disunatkan niat pada azan iqamat. Sunat saja. Ada orang bincang ni tak? Oh tak. Yang utama ke istilah tu ni. Azan kerana masuk waktu. Lebih waktu sikit 10 minit lewat dia azan Ha, ni kata terima nas kita ataupun terima dari kita melebihi dari aku yang ada sunnah. Kita ni tak refek ulama ni kita terima. Tak ingin tolak. Cuma ta'rifah dia kena tengok dalil juga, kalau kita pergi kemah keming, kata-kata dari kita ni, tinggal dalil, ia akan jadi punuh juga agama dia. Aziz tak boleh lewat sikit tau. No. Lewat sikit sebelum minit, tak boleh aziz tau, no. kerana ta'rifah dia, Aziz ni, kerana nak beritahu apa-apa tu. Hak airnya orang ni terima pula sunat Aziz ketika kebakaran lah, Aziz no. nak musafir lah, walaupun dalil, ada semua orang kata benda, orang tu dia terima pula hak hey, airnya. No azan nak ambak jinnah dan eh, azan tu bakar dia dah. Sudah ke hatu tak jelas dah lain dah. Ah uh, lewat sikit 10 minit ah tak boleh ber dah. Tu kata okey fakih tu tak fakih dah. Dia terima kata-kata memelah um, tak ada eh. fail tu ada tak eh. okay, ada kita kan begitu bincang sebelumnya. Tarif azan ni uh, zikr makhsus yu'lam bihi waktu salat al-mafruḍah ni tertentu diketahui dengannya waktu masuk waktu solat ni uh, uh, di, diketahui dengannya waktu waktu solat fardu memanglah takrif gitu tapi kita tengok dalil amalan nabi juga nabi pernah azan subuh lewat nabi bangun lewat sedar musafir nabi suruh berpindah tempat tu kau lewat tak nabi tak semaya situ dok dekat tempat tu tak molek Pergilah tempat lain Berhenti lain Tak tahu berapa minit jalan sikit tak Jalan sikit berapa minit jauh mana Tak tahulah Tempat tu Suruh berhenti Suruh Azan Suruh semaya oh, Lewat Kalau hari ke waktu Lewat dah tu tak Dah pernah azan lewat juga Masa perayaan tak Nabi Masa tu Salat khuf Tidak disyariahkan lagi Jadi Kek perayaan khondak tak parit tu Lewat semaya Orang duduk surai ni Tak ada nak semaya Zuhur asal maghrib Sampai kisah semuanya dah Sebenarnya itu Nabi Azim memula. Kalau kira waktu lebih hak. Lah, dah. Lebih daripada waktu belakang dah tu dah. Tapi Azim lepas tu komak. setiap setiap kali. Uh, Sebenarnya itu kodoh masa tu dah. Tu pada masa perai kondak. perai kari pagi. Jadi kita pergi. Tak ada efek ulama ni. Tu secara umum. Tapi uh, secara terpinci kita tengok dah. Pasal tetap sunat. Sunat so, ya ada dua lah. Sunat so, beritahu waktu. Sunat so, ajak semuanya semua. Dah. Nah, lepas tu uh, jadi saksi kita boleh nak banyak kawal lah. Nah. Hak tak boleh. Sunat so, awal waktu tak boleh. Nah, tak. Nak beritahu awal waktu tak boleh. Nah, tak. Kalau tambah tim bercil lalu pun kita bercil saat ni. Kalau sapa celaru pukul tiga nak no, kuat sapa celaru. Ha, nah, tak boleh lah. Sapa orang kata eh asal lah kalau siapa tu tapi kalau tidak lewat sikit contohnya Indonesia lah kita kata selaru orang okay, dah. dia buka bukan masuk buka puasa dah kalau gori ah ha, selaru maghrib itu kena betul-betul awal waktu lah mau kata orang buka puasa tu jangan bau gebes 10 minit lepas masuk waktu dah jadi orang kata eh aku makan ni masuk waktu ke dak jadi, jadi waswah kau orang lain ah tak tu tapi kalau kita ngajar masjid dah ngajar masjid sampai esok dah isya tu lewat sikit 10 minit 20 minit Lepas tu, ada tak boleh ngebel lah dah. Pasal dali, tak, pasal dalih tak ada lah. Ikut keadaan tak ada tak. dia buat benda tu, dia jadi bina'ah oh pula tu. Meninggalkan azal tu. Nabi tak pernah tinggal azal tak. Dan tidak jelas Nabi mesti semua tu azal tu mesti lewat sikit tu oleh tak ada. Bahkan Nabi pernah azal lewat sikit tu. Dah. Lewat banyak pun <laughs> Lewat pun azal. Kerana moh, tu semua tu azal. Dia tidak adalah maksud untuk Uh, beritahu waktu solat dah. Ya ada hanya untuk ajak semajmur. Tetap sunnah lagi dah. Dan meninggalkan azan tu. Ini adalah perkara yang merosotkan sunnah yang besar lah. Ada setengah ulama kata fardu kifayah. Sunnah makah. Macam kita bicara sebelum ni. Jadi kita jangan tinggal azan apabila lewat lewat pun janganlah kecuali timbul fitnah kita bicalah ni hak timbul masalah jadi waswas nak kan? terutama band dengan speaker uh, kalau betul-betul jadi waswas nak kan? Kita bel juga. Tak usah guna spek. Kalau orang dalam masjid balas tu dengar ni. Ha tak apa lah. Kalau timbul jadi tak adillah keselaru orang. Okay. Hmm. Kata timbul selaru. Tempat kita ni memang orang tahu mengebel so lewat pun kita mengajar lah. Tak timbul masa Allah lah mengebel lewat pun apa nak pakai pendapat tak bolehnya nak. Tak ada sebenarnya tak ada pendapat ke tak boleh Cuma kalau timbu kecelaruan tu kalau kata tak boleh gitu. Pasal ni kita bincang. Yang kesembilan, disyaratkan kepada orang yang azan dan iqamah beragama Islam. Nah. Jadi, kena orang Islam lah nak. Baik lagi mencapai usia memayis. Ha, nah, mesti balik memayis dah tujuh tahun ke atas. Tidak sah azan dan iqamah orang yang kapi. Orang gila dan anak-anak yang belum mencapai usia memayis. Nah, tak sah. Lah. Tak sabar tujuh tahun lah kita kata lah. Nah, lepas tu dan dari orang kafir tak sah so juga dan orang yang belum memayis dari keduanya bukan orang yang dibebankan untuk mengerjakan ibadah. Dan orang mayis tu gini nah. Okey. Ada oh, lagi ni, Pak Ditinggal. Terbaca, Jawil. Tetapi tiada abang azan dan iqamah tu daripada orang yang kafir dan gila dan kanak-kanak yang tiada memayis seperti yang mabuk. mabuk tak sah juga dia. Kan? Kerana bahawasanya ia ibadah. Azan-azan ni bukan sahaja yang ibadah kan? Dan yang kafir dan tiada memayis itu tiada di keduanya ahli ibadah, bagi ibadah. Ni baru betul ni. Terjemahnya habis betul. <coughs> Jadi orang kafir, orang mai bukan mai dia tidak ahli ibadah lagi tu. Nah, kalau buat apa tak sah. Nah, gitu dah. <coughs> Dan dia hukumkan dengan Islam orang kafir tu dengan mengata dua kali syahadah. Jadi orang kafir nak masuk Islam kena mengucap dua kali syahadah dalam azan ni. Dan dia dia start, dia kafir lepas tu dia azan dia tak kata tak, tak, tak islah lagi tak siapa kau asyhadullah ilaha illallah wa asyhadu muhammad rasulullah bawa Islam dah lepas dia apa kena ulas semula lah baru start mula tadi tak jadi azan sebab kafir dan hendaklah yang mengalingi azan itu tuturkannya sebelum menuturkan dua kalimah syahadah tadi kerana azannya tadi jatuh ha, tidak teri, tidak terkira lah <coughs> jatuh permulaannya tak kira permulaannya. mulanya ketika dia masih lagi dalam keadaan kafir dah <coughs> <coughs> Melainkan dia kata kafir sekti Isawiyah. Isawiyah. Kafir Isawiyah. Gana, tak ada. Yang tidak dianggap menjadi Muslim sekalipun telah menuturkan dua kalimah syahadah. Ucap setan mana pun tak jadi Islam dia. Kerana mereka meyakinkan bahawa Muhammad hanya sebagai rasul orang Arab saja, Tidak menjadi Nabi bagi orang yang bukan Arab. Ada juga jenis ni lah. dulu ada dah. Nabi Muhammad SAW Wasallam, Nabi orang Arab Bukan Nabi orang lain Orang ni Sebut Asyadat Muhammad Rasulullah pun Tak terpeda Muhammad dia tu Muhammad lain Bukan Muhammad yang orang Islam Begitu juga So lagi golongan Duk gagal ni golongan Sufi Batniah dah. dia terlampau bersangka baik dengan yang anggap tak lah. Ibn Arabi, Al-Jili, apa dah. Muhammad dia tu Muhammad yang lain dah. Eh? Dia sebut asyhadu Muhammad Rasulullah pun tidak terima Muhammad dia tu. Sebab Muhammad dia tu Nur Muhammad, Muhammad yang bersama Tuhan. Ada setengah kata makhluk tapi daripada Tuhan. Jadi pun Tuhan jugaklah dak. Daripada zat Tuhan dan Nur Muhammad lah. Dan sekali pun Tuhan juga dah. Bukan makhluk Tuhan dah. Ha, kalau baca hadis-hadis dia tu memang hadis tu memang menunjukkan bahawa dalam ayat pun cerita gila dah. Daripada merok lah Daripada gapa lah, Dan Nur Muhammad ni lah. Cerita pun cerita lah. Ingat cerita kung fu Cina Stay pecah ni Jadi Pau gila gitu cerita dia nak lah. Cerita Nur Muhammad ni lah. Adik dia berat Pau gila lah Oleh sebab itulah Orang yang anti wahabis Tengah mana pun Sidiq al kata Hadis tu palsu dia lah. Tiba-tiba Ustaz Seman Muhammad itu juga guna hadis-hadis umpama tu yang teruk-teruk dalam hujah dia dalam Nur Muhammad. Ha, tak lagi lah yang kita kata dah. Jadi, kalau dia sampai cahaya sungguh lah Kalau dia belik-belik tu setengah tu kita anggap Ya, cuba takwil lah. Kerana dia gen dia, okay? Set-set tasawuf ni. cuba takwil kata Nur Muhammad tu makhluk lagi. Bukan seperti mana maksud hadis tu sebenar. Zohi hadis tu memang maksud tuher dia tak? Nur Muhammad tu lah Ada setengah tu kata... Cikgu normal ke apa tu? Dikata 99 Nur Muhammad ni 99% tu eh 1% makhluk. Ha jadi benda-benda tu semua tu disebut Muhammad Rasulullah tu tak tak tak, pakai ni. Orang ni macam golongan Isawiyat ni lah golongan yang kata Nabi Muhammad ni untuk bangsa Arab saja dah. Bukan untuk seluruh umat manusia. Maka orang ni pun kafir juga dah. Tak jadi Muhammad ni tak serupa dengan yang disebut dalam syahadah tu. Begitu juga orang disebut sebut asyhadu alla ilaha Allah atau Muhammad Rasulullah. Muhammad tu pun pun tu hai yang tak, tak jadi juga dah. Dia menuhai ke Nabi Muhammad seperti orang okay, Kristian menuhai ke Nabi Isa. Serupa ya mana ada. Ha dah. Okay, aku kata Tiga dan satu ke apa tu semua tu istilah hulul tak ittihad lah. Uh, ada benda Tuhan masuk dari Nabi Isa. Supo dengan nah, tasawuf dia. Nabi Muhammad tu ada unsur ketuhanan nah, dah. Misalnya kami. Lah. Okey, yang ke sepuluh ni disyaratkan pula bagi orang yang azan adalah lelaki. Sekalipun anak-anak yang sudah mencapai usia memayih lebih daripada tuan tahun. Dia kena orang lelaki lah. Sebagaimana terangkan di atas. Kerana itu tidak sah azan perempuan dan khunsa. Ya. Yeah. Jadi, pokok ni, aa, aa, perempuan dan ada khunsa ni tak boleh. Dan untuk jemaahnya yang lelaki-lelaki lah. Ha, jadi, kalau dia khunsa atau perempuan, dia azan. Ada jemaah lelaki tak sah nak. Dan jemaahnya yang khonsa. Sebagaimana tak? Tak boleh lah. Kalau ada khonsa pun tak boleh. Sebagaimana juga perempuan dan khonsa tidak dapat dijadikan imam bagi lelaki dia. Jadi, selagi ada lelaki tak boleh berperempuan jadi tu imam. Atau khonsa jadi tu imam. <coughs> hmm. Tetapi asal perempuan atau khunsa yang ber, yang jemaahnya juga perempuan maka diperbolehkan sebagaimana terangkan terdahulu. Tapi kalau dia sama sama no, Dah, sama-sama khunsa ke ataupun sepupu dia jantan. Ha, perempuanlah biasa ni. Jadi sama-sama perempuan berlaku, tak ada lelaki dia azan pun sepupu dia je dengar dah. Bolehlah dah. Tak dengar belah keluar kau ke, agak jauh dah. Kalau penguasa serutan menentukan orang untuk menjadi mazid ma tetap di masjid. Hmm. Jadi ada nak tok imam yang tok bila tetap tok imam tetap lah ni tok bila lah tok muazzin tetap di masjid atau di tempat yang terdirikan solat maka disyaratkan agar tunjukkan itu tunjukkan itu menjadi sah bahawa orang yang diangkat menjadi imam azim itu telah mencapai usia baligh berakal dapat dipercaya dan mengetahui tentang waktu-waktu solat jadi dan tekat tok bila muazzin ni dia kena tahu lah benda tu Dia syarat dia, dia tahu dah Dia ahli baginya lah, lah Tahu masuk waktu bila dah ha, Dah kerana demikian itu adalah tugas dan disyaratkan bagi orang yang menerima tugas adalah orang yang dapat melaksanakan tugas itu. Dia kena tahu tugas dia dan dia boleh laksanakan. Jangan dia. Dia boleh tugas masuk waktu pun ikut dia. Lah. Baik ikut dia masuk waktu. Masuk mana pun itu tak boleh. Lah. Okey. Lepas tu disunatkan. Disunatkan menuturkan kalimah iqamah dengan agak cepat dan dengan suara agak perlahan. Nah, tidak degah puan azal lah. Tak seperti bel lah. Nah, nah. Bel tu degah lagi sebabnya kita suruh dengan jauh lagi. Az ni dalam masjid pada dah nak. Kalau kita Qamak tu kalau speka lah. Boleh kontrol speka luar tu azal. Speka dalam tu Qamak Nah, nah. Masalah tu ni kadang-kadang Quran luar dak. Yang guna supaya luar ganggu orang nak tidur, ganggu orang nak bangun tahajud dak. Yang guna supaya luar nak Bukan ben nak Baca Al-Quran dak. Ataupun ganggu lah. tak kena Jadi dia kena bezo dak bezo. Tujuan ayat tu macam jelah dak Azan nak suruh dengar habis orang kan. nak suruh orang duduk di masjid je suruh dengar nak supaya boleh nak Qam'at nak semanya dah. Tu asal tujuh ayat dia. Ya. dan dalam menuturkan azan dengan tertil lambat. Ha, uh, panjang sikitlah nak. Kerana cara yang seperti itu diperintahkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh hakim. Mari kita panjang sikit supaya dia dengar nama sikit dah. Eh. Dah. Panjil Panjilah, panjang tarik Dan lagi azan itu adalah untuk memanggil mereka yang tidak hadir tempat itu. Matlamat dia nak panggil orang yang tak ada situ dah. Eh. Sore jauh tu baru mari masjid. Kalau kau mak tu tidak dah. Eh. Maka cara manggil yang layak adalah dengan lambat-lambat panjang-panjang Panjang-panjang lah. sikit tarik. Dan ikhomah pula. Tujuh ayat dia. Adalah untuk mereka yang sudah hadir dan duduk dalam masjid dia. Kerana itu yang layak dengannya adalah dekat agak cepat dan dengan suara yang perlahan. Dan tidak dengar mana. Layak supaya orang dengar dalam masjid saja dengar dia. Hmm. Jadi, senak dalam azan menghimpunkan dua takbir dalam satu kali bernafah. Oh, tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar. ya ha, samburu tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. jadi seperti jika senapah tu. tadi. Ya, dah. Dan dibaca dengan suka mati pada huruf ra pada takbir yang pertama. Dan kedua takbir dengan sedikit saktah. Dia kata takbir terang ni Dia suruh Macam mati ni Sebentar kita baca jadi dengan sunat selepas serta disuk disakinkan ni, ya terok takbir yang pertama daripada keduanya dengan sakta yang sedikit ya. kerana mengikut bagi yang warik maka jika tiada disakinkan akan dia maka yang terutama bahawa dia dibarisi akan dia dengan baris depan kata molek gitu juga no. Allahu akbar tapi kena saktah mata dah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ha ya molek gitu dah. Tapi kalau ia tak saktah maka ia molek baca-baca depan lah nak. Ha. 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 Tapi ada hadis tak mati ni, hadis lain ya. ada cerita tak mati Allahu akbar Allahu akbar. Ne. Maka lebih baik ni baca bahasa depanlah. Jangan ikut hadis tu nak. Tapi, tak ada, Ini boleh berlaku. Dan, menurut sebagian ulama' dengan baris di atas dalam memindahkan baris alif pada kata Allah kepada Ra pada kata Akbar. Nah. Dia kata begini. Hmm. Dia kata setengah baris di atas dengan memindahkan baris alif. Allah tu kepada al Rana. Akbar bersalahan bagi yang tinggal. Berbeza dengan lafaz yang sisanya maka sunat dalam iqamah menghimpunkan tiap-tiap dua kalimah. Dalam satu suara mereka pada kalimah terakhir maka hendaklah digabungkan dalam, dengan satu suara. Ini kenapa? Demikianlah terterangkan dalam kita Nufah. Disambunglah. Lah. Allah Akbar Allahu Akbar gitulah nak. Lah. Hmm. Macam tadi lah Qadqa mati salah Atau Qadqa mati salah Itulah lah Dia sambung balik Bukit Qadqa mati salah Qadqa mati salah Tidak lah Dia himpun sekali lah Itulah Mengikut kitab Tufan lah Dan disunatkan Pada azan itu Tarjik Nah uh, ada tarjik, nah tarjik. Gapa tarjik ni? Kerana disebutkanlah hadis yang diriwayatkan oleh Muslim dengan menyebut dua kali syahadah dua kali dengan suara perlahan sekiranya hanya didengarkan di, sendiri dan orang yang terdekat sebelum menyebutnya dengan suara nyaring. Uh, cara seperti ini dinamakan terjek kerana kembali uh, mengulangnya dengan suara nyaring dan kembali menyebut dua kali syahadah sudah dis, menyebutnya disebutnya dengan perlahan. Jadi hmm. Jadi tarjek ni kalimah syahadah saja. Setengah tu orang habis. Ya, tak faham ya, dah. Al Allah akbar pun, ya tarjek juga dah. Ha asyhadu alla illallah tak apalah dah. Tapi ni yang sebab kau Allah akbar dah. Ayat al pun apa tarjek kata betul lah. Tarjek ni ulai ni pada kalimah syahadah saja. Cuma kalimah cara tarjek tu bahapulah. Ni secara nama ada kata asyhadu alla ilaha illallah dua kali tarjih Islam lepas tu barulah sebut juga syahadat la ilaha ada setengah nama kata syahadat la ilaha illallah syahadat la ilallah syahadat rasulullah selalu belaka dulu barulah berderah syahadat la ilaha illallah syahadat rasulullah derah rasulullah. rasulullah jadi cara tarjih tu ada perbahasa pula lah ha, telah dikemukakan <coughs> nah nah hmm. jadi, ni dengan dia saja dah. Dia ha, baca seluruh tu dengan dia saja. Jangan baca degah pula dah setengah tu dia kata slow tapi tai atas mulut dia atas pekat dengan degah juga. Ha <laughs> boleh ada. Jadi kita slow sikitlah dah. Tu dah trajek ni dia dulu dah. Telah dikemukakan kenapa maka dinamakan trajek Uh, dan trajek dapat dipakai untuk menamakan yang pertama dan yang kedua dah. Trajek ni boleh untuk ha, disebut super leher tu dua kali dah. Atau empat kali sekali tu dah. Dua kali tu. Ataupun trajek ni hak dia, dia hak derah tu dah baca bermula tu bagi tarjik. Tarjik ni masuk ul ulai ni, rujuk ulai ni. Jadi hak keruh hak dah tu baru tarjik ni. Tak apa belakalah. Nak bubuh hak mana sel. Kerana itulah terjadi perbezaan pendapat dalam beberapa buah kitab yang tulis oleh Manawi sendiri pun ada beza pendapat dia. Tunggu besar dalam mustahid a uh, muqayyad. Nah, mustahid. Jadi Tien. masa Syafi'i ni Manawi lah, lah. Hmm. Hmm. Okey lepas tu uh, yang terangkan dalam kita majmuk dan yang lainnya diterangkan bahawa yang dinamakan kata ialah yang pertama. Memula tu sebut perleleh Ah uh, nama bagi pertama dan yang terakhir dalam kitab syarah muslim pula Yang dinamakan terajik adalah yang kedua Hak baca derah kuat hmm. Terajik-terajik ni hak baca derah kuat Itu dalam kitab uh, syarah sahih muslim lah Dan tercatat dalam kitab Rodha Tertalibin pula Rodha Nama bagi keduanya namun Yang lebih masyur dalam kitab ditulis oleh nawawi Adalah nama bagi yang pertama lah. Ada yang ni kata dua-dua pula Kitab Rodha Tertalibin Tapi yang masyurnya kita dalam kitab kita Ibn Nawawi ni orang bangsa kepada Ibn Nawawi ni ialah tarjih-tarjih ni hak baca perlah itulah bagi okay, baca dengar tu hak pertama baca perlah dah habis saja tu panggil tarjih ni tarjih ni untuk kalimah syahadah saja bukan hak lain bukan hanya solah pun bukan hanya falah Itu sebut juga dok deh ya hanya asyhadu alla ilaha illallah asyhadu muhammad rasulullah cuma cara dia ada kata sekaligus sesudah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu muhammad rasulullah asyhadu rasulullah, rasulullah. Oh, sebut juga asyhadu alla ilaha illallah, illallah so cara dia Secara lagi asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lepas tu illallah dengar dah. Nah gitulah lebih kurang dah. Untuk syahadah saja dah. Ha, nah, bukan untuk lain. Dan disunatkan pula Habis je kita syarat ni tak sunat kau gana Tak sunat ni kita nak. Terus sunatkan pada kedua azan subuh. Taswik. Gak apa pula taswik kan? Pada azan subuh saja Baik tunai maupun kodok. Tunai. Tak apalah kodok tu. Habis subuh dah, dah. Baru nak ngembir dah. Kodok. Mulai ikut untuk subuh dah. Dengan mengucapkan as-salatu khairu minan naum. As-salatu khairu minan naum. Dua kalim. As salatu khairum min naum tu dipanggil taswib nah. Sesudah mengucapkan dua kalimah as salatu khairum min naum naum Eh, sesudah ucap, shallallahu ila apa? Aa, dua hay hay alal salah hayo falah nah. Bukan as salatu khairum ucap dua kali itulah hay alal salam ya falah so, tu. Baru kita baca as salatu khairum min naum Waktu dipanggil taswib, dipanggil taswib. Hmm. Dan taswik hanya pada azan subuh saja Kerana azan subuh ditujukan pada orang yang sedang tidur Subuh saja dah Kerana pada tu orang mahu tidur dah Agar segera bang matlamat dia nak suruh bangun dah Agar segera bangun dah. Dan makruh taswik pada azan-azan yang lain Dan azan subuh Dari azan subuh lah Jadi hanya azan subuh saja lah Uh, seperti makruh mengucapkan hayya 'ala khairil amal pada azan subuh dan azan yang lainnya. Uh, hayya 'ala khairil amal ni adalah syiah. Ah lah. uh, bukan ah uh, itulah azan kalau bunyi hayya 'ala khairil amal tu azan subuh. Eh bukan azan subuh azan syiah dia. Ah ada dah kalau kita dengar tu ada pengaruh syiah lah. Kena lawai lah, kena lawa syiah. Kita yo merebut-merebut buat lagi lah. <coughs> buat lagi nah. Dia akan ke membabi uh, membabi buta dah. Pertah benda yang tak, tak ada sandar dia. Bahkan Syiah ada Syiahnya bertobat lah dia. Dia tengoklah jadi ke apa ni dia pertikalah hanya ala khairul aman. ni berdoa ah, merosakkan azan macam-macam lah. <tuh> Ataupun uh, ada syahadat ketiga tu Syahadat Nasai Nasai Syah Ali ni. Uh, wadiyullah uh, ke apa dah. Nah macam-macam tu adalah Syiah Syiah. Benda yang merosakkan agama lah. Jadi benda tu tak boleh buat ulama syiah yang terbuka dan ada yang telah masuk sunni menetel habis-habis saya azza tiga syahadah ataupun hayya ala khairu amali <tuh> kalau ada benda, -benda ni kena lawai awal-awal lah Tidaknya merosakkan merosak kena jadi membabi buta syiah ke syiah begitu juga orang okay, setengah tu terperanggur sangat kuat sangat tersawuf. dia sebenarnya bukit tasawuf batani batin batin ni ya, ada. Tapi dia ni dia anti Wahabi sangat dia pertahankan sesuatu sangat. benda hak karut pun dia pertahankan juga dia. Sapa ku wahdatul wujud ko Ibnu Arabi sangka baik dah. Kitabnya memang dia baca pun tahu kalau dia baca pun. Nah eh, dia kata eh semua ucapan kufur. Kafir tu beratlah. Baca kitab tu apa? Tahafut apa kitab kita uh, Ibnu Arabi ni ya. Fususul Hikam dan sebagainya dah. Begitu juga kita aljili jilli pok Pokok tasawuf batiniah ni. Tapi yang anggap pokok tutup oli hanya ha jumpa beliklah, ya. nak belik-belik nak kata tidak siapa gitu ni Orang awal tak faham dah. Lah. Sepatutnya ni. kini. Dia takwil dia takwil dia tu sangat-sangat jauh ni Untuk memperteh kata guru saja bukan untuk mencari kebenaran. Sedekah. Uh, eh? kita tukar makna yang asal dia, daripada pengaruh tok-tok oli dia, dia Tak apalah tu cerita dah. Sekat saja wallahu alam subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah wa hamdika subhanakallah Astagfirullahaladzim. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.